بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وأهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد muslimin dan muslimat, para jemaah, para pelajar, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi yang ceria ini 24 September 23 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Baqarah. Surah yang kedua <tuh> Juzuk yang pertama ayat yang kita akan bincang pada kali ini bermula ayat 40 sehingga ayat 43 40 sehingga ayat 43 insya-Allah Di mana dalam ayat-ayat yang kita akan baca ini ada beberapa tuntutan Allah Taala letak di atas kepala Bani Israel di ya, antara yang kita akan sebut Sepuluh perkara Untuk siri ini dan siri yang akan datang Ini dia panggil Tuntutan matlubati Bani Israel Allah Ta'ala tuntut Bani Israel Mereka kena buat benda ni Kalau betul-betul kamu beriman Kalau betul kamu dakwa Kamu nak disayangi oleh Allah Azza wa Jalla Kita tak boleh dakwa Apa benda pun tak boleh dakwa Kalau kita dakwa tak jadi Hari ni semua kita mengaku sayang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, memang kita kena sayang ke Nabi. Maka kita kena keluar satu senarai tajuk dia bukti dan tanda cinta. Dalam ni ada 9 atau 10 perkara yang mesti kita kena buat. Nak tunjuk sayang ke Nabi, buktikan. Kalau orang dakwa semua orang boleh mendakwa. Tapi kalau bila dakwa kena ada bukti. Jangan jadi macam netizen, dia dakwa dia suruh Orang yang tidak buat-buat Mana boleh Itu bukan dalam peraturan kita Itu terbalik nama dia hmm. Jadi orang Dalam ayat ini Allah Ta'ala minta dengan Bani Israel Supaya apa Supaya uh, Bawa sepuluh perkara Yang Yang dituntut dari mereka Sepuluh perkara yang mesti kena buat Sepuluh ha, perkara <tuh> Tengok kitab kita. Baik, uh, kemudian Allah minta supaya mereka membenarkan Al-Quran ini sebab isyarat kepada Quran sudah ada dalam kitab Taurat. Kalau mu betul-betul baca Taurat, berimanlah dengan Quran, jangan duduk orang panggil separuh-separuh. Taurat nak Injil tak nak Quran tak say Mana boleh Kemudian Allah peringatkan kepada ulama Bani Israel Jangan jadi jangan jual ayat-ayat Allah Azza wa Jalla Dengan mata benda dunia nah, Ini kita sekarang ini kita bimbang Takut jadi penjual agama Istilah netizen dia panggil penunggang agama Jual agama, tunggang agama Sebutlah apa saja pun Mana itu perbuatan yang tidak baik Kemudian Allah juga minta supaya Bani Israel jangan mencampurkan di antara hak dan batin Hak dan batin jangan campur Ayat ini kalau kata sebut Bani Israel pun Dituju kepada kita Jangan kata tak kena kau eh. Hei tak kena kau eh. Bahasa kapur Kelantan tu tak kena ke saya Ini Bani Israel kita kata lah Quran itu turun untuk semua Kecuali yang dikhususkan kepada Nabi SAW itu hak dia Baik para pelajar, bila kata cinta kena ada bukti. Kalau cakap buah saja tak ada bukti tidak mungkin. Mari kita baca ayat. Pelajar yang ada tafsir pimpinan Jawi muka surah 15. Ayat 40 sehingga 43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقاً لما معكم ولا تكونوا ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا ولا تشتروا بآياتي ثمناً قليلاً وإيايَ تقول وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ Balik mula kepada terjemahan ayat Ya Bani Israel Allah panggil siapa ni? Panggil Bani Israel Man hum, siapakah demo tu? Bani Israel siapa? Iaitulah Bani Ya'qub Bani Ya'qub Wahai Bani Israel ha, nah, Tengok nota di bawah Israel ialah gelaran kepada Nabi Ya'qub Nabi Yaakob nama dia Israel Allah SWT beri kepada apa ni Nabi Ibrahim anak dia Ibrahim Ishak Yaakob lepas tu bagi Yusuf semua tu anak cucu dia belakang Ismail daripada Ismail pergi ke turun ke Nabi kita sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi Ismail Abul Arab. Jadi Arab. Ha Yakub ni dia pergi ke Bani Israel ha, jadi keturunan Nabi Ibrahim itu dipecah gelaran daripada Nabi Yaakob AS dan Bani Israel itu pula adalah kata-kata yang dipakaikan kepada keturunan Nabi Yaakob ha, Yakub Yaakob itu Israel Bani Israel mana anak cucu Yaakob yang kemudiannya terkenal dengan bangsa Yahudi dan bahasa yang digunakan oleh mereka nama dia Ibrani Ibrani Ain Ba Ra Alif Nun ya Ibrani ataupun orang putih panggil Hebrew ah ha, itu bahasa dia bahasa yang diguna pakai maka Allah Ta'ala panggil Ya Bani Israel eh anak cucu Nabi Yaakob ha, Kunu misla abikum fi mutaba'atil haq Nala kamu Ikut datuk nenek kamu Mencari kebenaran Itu dia yang awal Nabi Ibrahim AS Ibrahim ni berdebat dengan kaum dia Balah dengan keluarga dia Keluarga dia tak kira berhala Dianya bawa tauhid Kontra tapi dia guna hikmah ya abati ya abati panggil ayah dia molek dia tak kata hei bahasa penyembah berhala penyembah feko. tak dia guna kata-kata ya abati abah ayah kala-kala bahasa kita kat lembut sangat-sangat enggak apa lagi abah zaman kita ni abah ayah enggak apa lagi daddy Papa, cik, pok, ada belakang. Yang penting, seruan tu dipanggil dengan bahasa yang lemah lembut ya abati abah itu kita bala macam mana tak suka ayah kita kita kena panggil dengan cara yang yang mulia sebagai bapa berbeza agama pun kena panggil dengan cara yang baik mak dia ayah dia tak kira dia kata dia kapi eh hey, pak ye kapi lah okey tak panggil kapi gitu ha, nah, ingat deh jadi Allah Taala peringatkan uzkuru nikmatiyallati an'amtu alaikum Kenangkanlah kamu akan segala nikmat yang telah di, aku berikan kepada kamu. Ai uzkuru Allah taala ala abaikum. Ingat Allah Taala telah beri kurniaan yang besar kepada tok nenek kamu. Wa minha di antara nikmat akan disebut dalam surah ini dalam surah al-baqarah ini kita akan sebut nanti nikmat yang Allah anugerahkan kepada keturunan dia Nabi Ibrahim Yaqub Ishaq Yaqub Is Isha, semua ni supaya kamu ingat wa zikru hadhihi an'am jadi bila kita ingat kepada nikmat yastaujibu minhumul qiyam bisyukrillah bila kita ingat nikmat Kita kena ingat syukur, terima kasih Kepada Al-Mun'im Kepada pemberi nikmat Dengan cara mana? Dinihi. Dengan cara memasuk Islam Ikut agama Untuk nenek kamu yang benar Dan juga Wa mutaba'at Mengikut Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Nabi yang terakhir Yang datang menyambung siri-siri akidah tauhid yang dibawa oleh tok nenek kamu. Ha, jangan pula ni dak mari balah. Ha tu leh. pelajar tuntutan yang pertama ke Bani Israel apa dia? Uzkuru an-ni'mah. Ingat nikmat. Ni pelajar tu dia ada 10 perkara semua. Tuntutan ke Bani Israel ada 10 perkara. Yang pertama dia Allah Taala tuntut supaya mereka ingat nikmat bila kita ingat nikmat, biasanya orang ni tak akan jadi sombong. Orang yang mudah sombong, mudah angkuh, mudah takabur ni, dia punca dia nya kupur nikmat, hilang nikmat. Kita dengan orang pun sama. Kalau kita ingat orang ni buat baik kita, kita akan terima kasih. Kita akan doakan kebaikan kepada dia. Dia tak semesti kita nak terima kasih pada orang ni, kita kena gibalah. Dia bagi makan, kita bagi makan. Lah. Dia bagi makan, kita doakan kebaikan untuk dia, itu balas. Itu sudah membalas tanpa dia minta, tanpa dia mengungkit, kita yang beri. Allah, itu dia panggil suatu nikmat anugerah yang cukup besar yang Allah Taala anugerahkan kepada kita, iaitulah mensyukuri nikmat. Syukur nikmat Allah Taala, terima kasih kepada makhluk yang bantu kita. Jangan pula sombong, ah eh, saya tak terima kasih awak yang bagi rezeki Allah, awak tolong Kawan tu bagi kita sepuluh ribu ringgit Tak ada No Awak tak ada apa-apa lah. Kata orang La yashkurillah Man la yashkurinnas Orang ini tidak terima kasih kepada Allah Ta'ala Tidak syukur kepada Allah Ta'ala Kalau kita tak terima kasih kepada manusia yang bantu kita Kita kena ingat Memang semua tuha Allah Tapi yang bantu kita siapa? Dia Jadi kita terima kasih kepada dia Itu Bani Israel Tulis permohonan yang kedua tuntutan yang kedua wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iya ya farhabun supaya kamu sempurnakan perjanjianku dan sempurnakanlah perjanjian kamu dengan aku kita berjanji dengan Allah Ta'ala nak beriman sempurnakan supaya aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa gerun takut bukan kepada sesuatu yang lain nah, ini ini permohonan yang kedua kedua tunaikan janji jangan takut pada makhluk sebab bila kita nak tunai janji dengan Allah kita akan dimarahi oleh makhluk sebab itulah dikatakan siapa dia mencari reda manusia tapi dengan kemurkaan Allah Dia akan dimurkai oleh Allah dan manusia Dua-dua sekali Tapi siapa mencari reda Allah Allah reda manusia pun akan sayang Kita ambil yang, ni lah Yang kedua ni yang untung dua-dua Siapa cari reda manusia Dia akan dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla Dan manusia pun benci Siapa cari reda Allah Allah reda Manusia pun sayang ada juga orang benci tu Biasalah Itu dia panggil sunnah tu tadafu Sunnah pertembungan Sebab tu bila bila kita menyatakan yang benar Ada orang komen Dia kata ustaz ni tak pandai Uslub tak betul Sebab tu masyarakat marah Kita kata ya akhi Cakap tengok kiri kanan Itu bahasa motivasi Nak cakap tengok kiri kanan Siapa depan siapa belakang Orang yang paling mulia Orang yang paling beruslub orang yang metok yang paling murni dalam dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah Nabi tidak dimarahi oleh Abu Jahal? Tidak dimarahi oleh Abu Lahab, tidak dimarahi oleh Buhtai. Marah. Orang yang bertembung dalam bab dalam bab pemikiran, dalam bab keimanan, pasti akan dimurki marah oleh orang. Kita jangan menyalahkan pendakwah, kita kena salah orang. Ada ada tidak nafikan, ada setengah pendakwah ni salah uslub, kasar, tidak berhikmah, itu ada. Asam garam dakwah itu mesti ada. Tetapi nak menyalahkan 100% pendakwa lah. Kan di mahu kita, dia kata ustaz ni tak tak uslub tak bagus. Tak ikut semua yang dikendaki oleh orang kampung. Eh, kita kalau semua kita ikut orang kampung, tak payah kita baik, baik tak sahgi mengaji. Tak payah kita belajar ikut je apa orang buat sudahlah. Ha itu dia panggil kita diberi amanah ilmu wajib menyampaikan ilmu. Maka dalam ayat ini aila la tukhalifu wasiat Allah taala. Pesanan Allah taala tuntutan Allah Taala. Perjanjian kamu dengan Allah Taala, alastu birabbikum? Qalu bala. Ia itulah beriman kepada Allah Azza wa Jalla dan beriman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang terakhir. Di ya, antara nabi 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 kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan menegakkan syariat Allah Taala ini tuntutan. Perjanjian Allah Taala tadi, beriman dengan Allah, dengan Rasul, menegakkan syariat Allah, dua bayanul haq menyatakan yang benar jangan duduk eh kelo kelik sekarang ni orang panggil selfish apa benda bahasa dia nak selamat diri nak kata hak benar tahu benar tak mau kata bisik-bisik ustaz kasih salam saya cakap, cakap. anak tak boleh anda, tak. jadi kita kata tak boleh jadi bila kita menyatakan apa yang dituntut oleh Allah taala fa fa'innakum fa innakum in amfastum taala kalau kamu menunaikan janji kamu dengan Allah Allah tolong kamu Allah Ta'ala beri kemenangan Allah Ta'ala hapuskan kesalahan Allah Ta'ala akan masuk kita dalam syurga Itu dia panggil Kemudian di akhir ayat Tuhan kata Wa ya farhabun Kamu jangan main-main Kalau kamu tak ikut peraturan Kamu tidak beriman Langgar perjanjian Maka aku hendaklah kamu takut pada aku takut pada sesesa Allah taala maknanya Tuhan beri galakan dan dia juga beri amaran Supaya itu uslubul Quran memberi galakan dan sekaligus memberi amaran ayat ini ditafsirkan dengan tiga ayat tanda pelajar ditafsir dengan tiga ayat ayat yang pertama surah Al Imran ayat 187 wa iz akhazallahu mithaqal ladina utul kitab la tubayyinuhu linas wala taktumuh Allah Taala buat perjanjian dengan ahli kitab ulama-ulama pendeta-pendeta ahli kitab Yahudi termasuk juga Nasara termasuk juga ulama-ulama ini jelaskan yang betul itu kepada manusia jangan sembunyi sekali-kali nah, ini surah al-Imran Ada pun ayat lain tandalah tak sempat kita nak baca semua surah ayat yang kedua surah Al-Maidah surah Al-Maidah ayat 12 dan surah al-a'raf ayat 156 157 ini semua dipanggil ayat perjanjian di antara kita dengan Allah azza wajalla yang tak mungkin kita lupa tak mungkin kita buat buat lupa ataupun lari daripada tanggungjawab kalau lari kena kita berpindah kepada tuntutan yang ketiga wa aminu bima anzalta musaddiqal lima ma'akum boleh nombor 3 dan berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan yakni al-Quran yang mengesahkan benarnya kitab-kitab yang ada pada kamu ayat murullahhu tabaraka wa ta'ala bani isra'il bi an yuqirru biqulubihim Allah telah perintahkan Bani Israel supaya mereka ikrar dengan hati mereka dan ikrar dengan tubuh badan mereka bahawa Al-Quran yang datang ini sama dengan kitab mereka Taurah mengajak manusia kepada Tauhid kepada Allah Azza wa Jalan. dan Taurat juga telah memberi isyarat akan datang yakti min ba'di semuhu Ahmad dalam kitab Taurat dalam kitab Injil sudah beritahu akan datang selepas pada Isa nama dia Ahmad iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Mungkin kena benarkan Quran uh, menunjukkan bahawa puak-puak Yahudi ini akan mendustakan Quran kerana itu Allah Taala suruh musaddiqah apa ni wa aminu bi jadi bila kata suruh beriman mana orang itu tidak beriman Allahu akbar yang keempat ولا تكونوا أول كافر به dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang mula-mula kafir engkar akan dia ai nahallahu taala bani israil an ayakunu awwala man yakfuru bil qur'an Allah taala peringat bani israil mu jangan jadi orang yang pertama menentang al-quran dan juga Nabi Muhammad SAW yang diturun padanya Quran Kenapa? apa? Les. sebab kamu sudah ada ilmu dalam Taurat ada dalam Injil ada menceritakan bahawa Nabi akhir zaman akan lahir ini sifat dia ini ajaran dia ini kitab dia jadi kalau kamu menyeleweng kamulah orang yang sangat dahsyat dia punya dia punya bala sebab dia tahu dia lawan ni. Kalau orang, orang bodoh, orang jahil, lawan, kita kata dia jahil. Ni hak tahu lawan, ah ini masalah. Yang tahu lawan ini, masalah. jahil lawan, masalah juga. Tapi tidak sebesar masalah. Yang tahu lawan. Lima, tulis nombor lima. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا dan janganlah kamu dan janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayat aku sebagai harga untuk membeli kelebihan-kelebihan sedikit faedahnya jadi ya, orang yang alim ni ada ilmu ni dia guna ayat-ayat Allah untuk nak beli dunia ini kini kita bimbang hari ini kita bimbang yang digunakan istilah oleh orang kadang-kadang istilah yang salah guna dia tulis istilah menjual agama ataupun menunggang agama dua-dua nah, ini istilah yang berat sama ada kita tunggang agama atau kita jual agama apa dia maksud tunggang agama ni sama dengan ayat ni Allah Ta'ala sebut nahahumullahu ta'ala an yabi'u ayatihi Allah Ta'ala kata jangan jual ayat aku sebab nak ambil habuan dunia kamu tinggal iman, kamu tinggal takwa, kamu tak ikut nabi, tak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ikut kebenaran yang ada dalam kitab. Semata-mata apa? Semata-mata kerana nak ambil nak kau harta dunia, nak kau kedudukan. Hati-hatilah kita para itu walaupun ayat ini turun kepada pendeta Bani Israel tapi dia juga turun kepada kita para jemaah sekalian. Jangan salah guna ayat Quran untuk kepentingan kita. Sekarang ni semua benda. Asal kau orang hak kita setuju, betul belaka hak dia tu. Hak kita tak setuju, hak kita setuju, betul belaka. Orang kafir main ayat Quran, betul juga dipertahankan. Beberapa orang tampil muncul untuk mempertahankan si kafir ini sebab dia orang kita. Ini bahaya. Mempermainkan ayat-ayat Allah semata-mata kenapa? Karena nak mempertahankan kita ahli agama dia panggil agamawan pun terjebak jadi kita hati-hati dalam masalah ini kadang-kadang orang ini pandai bercakap dia panggil alilul lisan lidah manis kadang-kadang bercakap orang kagum dengan cakapan dia tapi tengok tindakan jangan tengok cakapan kita dengan orang ini tengok tindakan apa yang dia buat kalau dia bercakap bercanggah dengan tindakan kita kata ini orang memang tak orang tak orang tak, orang, tak, orang, tak betul bercakap berdegar-degar nak kepada Islam tapi di, di belakang cincang Islam Maka kita mengatakan ini cakap saja betul Jadi penunggang agama, penjual agama Allah Ta'ala istilah dalam dalam Quran penjual agama Netizen kata penunggang agama Jangan hidup kata korang, kita tengok kita tengok mengaku, Tak usah tengok muaku, tak usah tengok warna sana, warna sini Tengok kita Sikap kita dengan Al-Quran, sikap kita dengan Allah Sikap kita dengan Islam, itu yang patut Ni setengah orang ni dia suka tuding jari korang Kita kata awak tunjuk satu korang Lima tunjuk empat tunjuk kita Sepatutnya begitu ha, Jadi kita kena hati-hati Berjujurlah dengan ilmu masing-masing ha, Jujurlah dengan ilmu masing-masing Allah Asal orang kita buat Buatlah apa saja pun Eh hey, laib lah kita kata apa benda jadi mandul akal mandul otak sebab orang kita jangan itu Allah Taala larang Buat orang kita jangan jual agama, jangan tunggang agama. Yang keenam, wa'iya ya fatakuun, wa'iya ya fatakuun, dan kepada akulah sahaja hendaknya kamu bertakwa. Jadi Allah taala setelah dia sebut, muhe bani Israel, kamu wahai orang yang ada kitab bagi umat ini kamu wahai orang yang belajar kitab Tadabur Quran pagi petang siang malam tapi dari sudut amali tak apa, apa nak jadi. Ini yang kita bimbang hari ini. Kita saya bimbang trend baru ni dia panggil trend baru. Nama dia suka majlis mengaji Quran. Alhamdulillah. Saya kata alhamdulillah. Yusudaju sudurana orang panggil menyejukkan mata hati kita tapi masalah kefahaman tu yang kita bimbang kefahaman tu oh, oi kita tengok orang ni kuat sungguh ikut tafsir Quran ikut tadabur Quran Meng dia panggil ada kelak, kelak mengaji Quran ikut semua tapi pakaian dia tidak ikut syariat sekali dia angkat tangan pakai lengan apa tadabur Quran apa di mana auratnya kalau yang simple yang batasan aurat yang tak payah tak payah apa ni tukar perlembagaan orang putih pun kita tak boleh mampu buat macam mana kita nak buat yang besar-besar Allah Al-Musta'an itu yang kita bimbang hari ini takut kita baca Quran Quran adalah anak kita sebab kita baca Quran kita langgar hukum dia jangan karena itu ayat Allah Ta'ala sebut wa iya ya fattaqun mu dengan kitab aku dan kamu takutlah kepada Allah Azza wa Jalla jangan selewengkan terjemahan ayat jangan selewengkan tafsir ayat dan jangan tunggang agama untuk mencari kepentingan dunia kita kata tidak Baik kita pergi kepada Ayat yang seterusnya ah, Tulis ini nombor tujuh Tuntutan yang ketujuh Wa talbisul haqqa bil batil Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun dan janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah dan kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal kamu semua mengetahuinya ha ini masalahnya sembunyi Allahu akbar tengok dia punya nota di bawah ah ha, panjang lagi cerita Bani Israil tadi kita tak terbaca sambung baliklah sambung balik cerita Bani Israil eh baik Tengok larangan Allah Ta'ala yang ketujuh ni. Jangan campur adukkan yang benar dengan yang salah. Dalam ayat suci ini kaum Yahudi Bani Israel dilarang oleh Allah Azza wa Jalla supaya jangan menyembunyikan kebenaran mengenai kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang mereka mengetahuinya sebagaimana yang disebut dalam kitab Taurat yang ada di tangan mereka bagi orang Nasara dalam kitab Injil yang ada di tangan mereka. Dua-dua kitab ni ada di tangan awak. Mu jangan duk main-main. Itu maksud dia jangan apa ni? Jangan dicampur aduk. Ai nahallahu ta'ala al-yahud an khalti al Allah Taala larang puak-puak Yahudi jangan campur adukkan di antara yang benar dengan yang batil. Jangan duk putar belik Jangan menampakkan yang batil itu benar sedangkan itu salah. jadi Allah Taala larang sini daripada sembunyikan ilmu ataupun menyelewengkan fakta ataupun maklumat maka inilah yang terjadi kepada Yahudi terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudi dia main dengan Nabi. Baik, uh, tengok dalam dalam nota kita tu Tadi kita perkenalkan Bani Israel di awal ayat tadi Ini sambung balik sini Dia kata bangsa Yahudi Bangsa mereka, bahasa mereka uh, Ibrani ataupun Hebrew Tengok ni Dalam surah Al-Baqarah ini Dan setengah surah-surah yang lain Kerap kali disebutkan perihal kaum Bani Israel ini Sebabnya mereka lah kaum yang beragama Dengan berdasarkan kitab yang diturunkan oleh Allah dan mereka lah golongan yang mula-mula menentang Islam di Madinah Allahu Akbar Dia ada kitab Taurat Dia baca Taurat Nabi akhir zaman akan datang Sifatnya begini Tapi mereka lah orang yang awal menentang Na'udzubillah Kita minta pelindung Allah Ta'ala daripada kejahatan yang ditunjuk oleh Yahudi Jangan kita ikut jejak langkah mereka Menentang Nabi di Madinah kerana itulah seruan Islam ditujukan kepada mereka berulang-ulang kali kalau-kalau mereka mendapat petunjuk meluk Islam dan memberi kesan yang besar kepada kaum yang lain oleh kerana itu mereka menolak petunjuk oleh kerana mereka menolak petunjuk Allah yang terkandung dalam kitab suci Al-Quran dan tidak beriman pula kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tinggalkanlah mereka dalam kekufuran mereka. Ha, tinggal jangan jangan cakap dia. Jadi alhamdulillah dalam kitab ni, dalam buku Madinah Munawarah ni saya dah sebut cerita masyarakat Madani, masyarakat Madinah zaman Nabi ada apa? Ada masyarakat uh, yang awal mari Aus, Khazraj, Yahudi baulah datangnya Muhajirin dari Mekah. Jadi kita kena ingat mana itu. Kalau orang kata masyarakat majmuk masyarakat Madinah masyarakat majmuk, boleh je Nabi satukan dan boleh laksanakan Islam. Ha kita kata itu satu kelebihan yang besar. Masyarakat kita ni di Malaysia masih ada ruang ke tidak kita nak laksanakan undang-undang syariah. Masih ada lagi ruang kalau lah orang Islam satu hati dalam satu perkara. Ni kita tak bersatu hati, kita bersatu pati. Nah ha, lain. Bersatu hati tidak bersatu pati ada. Ha tu pun tak solid juga. Ha perpaduan ke apa dia gabungan ke pakatan ke semua tu atas dasar kepentingan. Kalau betul-betul kerana agama Allah banyak benda yang kita boleh buat banyak benda yang, yang yang apa ni kepentingan Islam dapat diambil dan dapat dilaksanakan. Tapi apa boleh buat? Kita lebih mementingkan kedudukan kerana nak, nak dapat pangkat, kita ketepikan saudara kita yang Islam yang kita nampak perubahan akan berlaku kalau kita duduk sama-sama kita. Tapi itulah uh, talbisu iblis. Kalau kamu duduk dengan bersama dengan kumpulan ni kamu tak boleh jadi ketua. Rela kita serah tengkuk kita kepada orang bukan Islam yang ramai atas dasar kerana kedudukan. Kita minta Allah Ta'ala hidayahkan kita Kita minta Allah Ta'ala beri pada kita petunjuk yang baik Janganlah kelahi banyak sangat sama-sama kita Hari-hari duduk hentam sama sendiri dalam Facebook dalam apa Bila umat Islam akan jadi satu Tak satu Nah, kemudian kita pergi kepada tuntutan yang ke-8 Wa aqimu salat wa atu zakat wa rka'u ma arqiyin. ke apa ini? Tuntutan melaksanakan ibadat. Ya, tadi Tauhid, ini yani ibadat. Di antara ibadat yang diperintahkan kepada bani Israel, yaitulah dan diri kalah kamu akan sembah yang. Jadi Israel kena solat, ataupun masuk Islam. Salat Boleh juga Ba'da'an amarallahu azza wa jalal yahuda Bi'atinaqi dini'l-islam Amaruhum bi'an yuqimus salat Allah Ta'ala perintahkan supaya Masuk Islam Kamu dah lepas masuk Islam Yang terawak ibadat kena buat salat Wa'atuz zakat dan tunaikan zakat Di sini ulama' tafsir kata bahawa Salat dengan zakat ni sudah ada dalam syariat yang terdahulu sudah ada nah, maknanya semaya dalam kata-kata uh, Nabi Isa AS wa awsani bis salati wa zakah ma dum tuhayya Allah Ta'ala pesan kepada aku supaya salat jadi salat, zakat ni sudah ada dalam syariat yang terdahulu bukan kata kita je, uh, masuk puasa puasa pun ada juga kama kutiba ala min qablikum sebagaimana kamu diperintahkan puasa sebagaimana orang dulu dipensakan. Maknanya puasa zakat ni sudah ada. Haji, haji pula Nabi Ibrahim pergi haji. Nah, jadi kita mengatakan bahawa syariat Islam tu hampir sama cuma berbeza dari sudut pelaksanaan sikit-sikit je. Ha. Baik. Tengok dia punya Allah Taala perintah. Warka'u ma'ar Dan rukuklah kamu semua berjamaah Bersama-sama orang yang rukuk Itu dia panggil Eh kenapa dia tak kata solat je Kenapa suruh rukuk Rukuk satu daripada rukuk solat Kita kata itlaqil juz'u yuwa kul Sebut ya pergi rukuk ke Jangan pergi Allah akibat rukuk saja Nah, Maknanya pergi solat lah Pergi solat Jangan duduk main Jangan jadi literally tak, tak terpasak kita ni ya. Macam kita pergi pejabat Dibenarkan hanya kaki tangan boleh masuk dalam pejabat Lepas tu kalau kaki ke tangan Kepala tak boleh masuk Dia kata orang okay, ni kena cari panado, Cak cukup tidur Tamaklah kita InsyaAllah Tuntutan yang ke sembilan Atap murunan nas Kita sambung dalam siri akan datang Sebab panjang sangat Kita nak hurai tak boleh Kita nak bila tak panjang huraian tu lebih detail tapi kalau kalau ayat dia panjang nak hurai pun tak sempat kita mengatakan uh, bolehlah tapi rugilah baik para jemaah sekalian kesimpulan kepada apa yang kita bincang di sini atau dia panggil munasabah munasabah susunan ayat ini dengan ayat yang yang belum-belumnya dan yang akan datang tulis sikit Ikhtasat hadhil ayat bermula daripada ayat 40 ini ini fakta dia tulis, tulis fakta bermula daripada ayat 40 ini sehingga ayat 142 ayat 40 sehingga ayat 142 Al-Kalamu An Bani Israel semuanya Allah Ta'ala cerita tentang Bani Israel perangai dia, tingkah laku dia, PA perangai dia, uduh baik dia, comel loteng dia ataupun keburukan dia akan akan cerita ni yuqaribu juz'an kamilan hampir satu juzuk surah baqarah ini Allah nak cerita dengan Bani Israel likashfi haqqaikihim wa bayani masalibihim Allah Taala nak dedahkan tembelang hakikat mereka dan tembelang mereka jadi ayat-ayat uh, yang lepas sebelum ayat 40 ni ayat yang menceritakan tentang haulah isbati wujudillah nak mengisbatkan wujudnya Allah taala nak mengisbatkan keesaan Allah azza wajalla dan Allah taala perintah ya ayyuhannasu'budu rabbakum perintah supaya kamu sembah Allah Al-Quran ni kalam Allah maka uh, bermula daripada ayat ini kemudian Allah taala sebut dalam ayat yang lepas tiga kaum yang ada di atas dunia ni tulen munafik yang duk main keluk-kelak tunjuk iman tapi tapi dan mukmin yang yang hakiki tiga kumpulan kemudian ayat yang kita baca ini ya bani Israel bermulalah episod Allah Taala sebut satu bani satu bangsa satu kumpulan yang ada kitab di tangan mereka ha, sebab itulah Allah Taala mula dengan Yahudi ya bani Israel sebab Yahudi ni ada kitab dan mereka lah golongan yang sangat bermusuh dengan Islam sangat memusuhi Al-Quran sedangkan sepatutnya mereka lah orang yang patut beriman dengan Nabi SAW sebab dia apa ni sebab dia dia tahu dalam kitab Taurat sudah ada tapi mereka lah menjadi manusia celaka manusia yang lawan Allah lawan Rasul lawan Quran dan lawan segala perkara yang bercanggah dengan kehendak nafsu mereka Maka dalam ayat-ayat ini kita akan bincang tentang janji Allah Taala kepada Bani Israel dengan pelbagai uslub Quran ada kala Tuhan tujuh ya Bani Israel. Ada katanya Allah Taala sebut secara lembut. Ya ayuhan nas ya ayyuhallazina amanu ya ayuhan nas ya ahlal kitab. Dia panggil dengan cara-cara bahasa-bahasa yang lembut. Ada kalanya bi takhwif wasyiddah dengan cara yang agak keras dan ada kalanya Allah Taala sebut uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum sebutlah nikmat semua gaya-gaya uslub ini nak teka, nak ajak puak Bani Israel supaya apa? Supaya kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Mu jangan lari, kamu jangan mudah goyah, jangan mudah jangan keras kepala, tak mau ikut makluman. Baik, para jemaah sekalian kita berpindah kepada al-fawaid. Yang tadi munasabah. Kalau nak jadi fawaid pun boleh, tapi munasabah. Faedah yang pertama Ya Bani Israel Eh puak-puk Bani Israel Siapa dia Bani Israel Anak cucu Nabi Yaakob Kita belajar ke sana Anak cucu Nabi Nabi Yaakob Allah Ta'ala tujukan ayat ini Ya Bani Israel Direct kepada Bani Israel Sebab apa Allah Ta'ala nak suruh mereka buka telinga Satu kita ni kalau sebut nama kita eh, Nama aku dipanggil nah, Lain <Sessizuk> Wa imma li awla ayat tasil Ataupun sepatutnya Bani Israel ni lah Orang yang patut mula-mula beriman dengan Nabi SAW Kalau kata Abu Jahal lawan Abu Lahaklawan... lawan Dia tak pernah baca kitab Dia tak ada maklumat tentang Nabi SAW Tapi Bani Israel kita ada di tangan mereka kita dah ceritakan dalam sini yang lepas bagaimana Abdullah bin Salam masuk Islam bila tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia tengok dalam kitab Taurat dia oh ini sifat solid 100% sifat Nabi apa yang tertulis dalam kitab Taurat terus dia beriman hmm. jadi yang ketiga sebab apa Allah Taala tuju pada Bani Israel lianna indahum binal ilmi dia sudah ada ilmu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kenapa kamu jadi kerak kepala hmm. Ini dipanggil ayat Uslubul Quran kadang-kadang dia tuju direct Direct kepada orang yang dikendaki Di sini yang difokuskan kepada dakwah kita ni kepada Bani Israel Itu yang pertama Yang kedua Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum Ingatlah kamu semua Akan ni'mat yang aku berikan kepada kamu Apa dia? Ni'mat untuk nenekmu daripada keturunan Bani Israel berapa orang nabi di kalangan mereka dan nikmat Allah Taala anugerahkan kepada mereka kitab salah satu daripada bangsa atas dunia yang ada kitab dari yang turun dari langit at-Taurat Bani Israel termasuk juga Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa kemudian uh, banyak lagi nikmat-nikmat lain yang menjadi jadi hujah ke atas kepala mereka tapi mereka lupa Jadi kalau kita nak senaraikan nikmat Allah Ta'ala beri pada Bani Israel banyak Tapi Allah Ta'ala peringatkan Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum Mu jangan lupa nikmat. Kita ni jadi masalah sekarang ni Para jemaah sekalian Masalah kepada kita sekarang ni sebab kita lupa nikmat. Lupa nikmat. Bila kita dapat anugerah apa-apa Kita terlupa kepada yang beri kita Allah Kita nak nampak orang yang beri itu Pasal kita taat kepada dia Dapat subsidi terang Allah kata orang Pakar duk nak put kawal tu Lupa pada Allah Al-mun'im al-hakiki Allah Azza wa Jalla Faedah yang ketiga La tashtaru bi ayati Thamanan qalila Jangan beli, jangan jual Apa dia jangan jual ayat-ayat Allah Taala tu dengan harga yang murah jangan kata di para ulama annajami ma fi dunia qalil semua benda atas dunia ni nilainya sedikit hey mahligai 5 juta bilion alas sikit tu nak banding dengan nikmat akhirat nabi kata penyakut penyakut sapu tangan dalam syurga tak sama dengan harga dunia ah macam mana kita nak nilai ya, penilaian yang tidak seimbang kata orang penilaian yang tidak seimbang apa kita nak nilai ya. Uh, InsyaAllah Jadi dunia ni sekecil Jangan duk beli dunia dengan hartanya sedikit oh. Jadi kita kena ingat lah Maka ayat ini mengajar kepada kita Az-zuhdu fid dunia Mendidik kita supaya bersifat zuhud dalam dunia dan mengutamakan apa yang ada di sisi Allah Taala fahuwa khairum wa abqa yang ada di sisi Allah Taala itu yang kekal itu yang selamat itu yang yang banyak besar Hah. dalam kitab tafsir munir dia kata hazihil ayah ayat 41 ini menjadi perbincangan ulama tentang masalah ambil upah baca Quran ambil upah baca Quran dia ada dua perkara satu upah taklimul Quran, upah kita mengajar Quran. Kita jadi guru Quran, jadi ustaz kita ambil upah boleh boleh Ia ni ramai para ulama mengatakan jumhurul ulama dia kata lain daripada mazhab Hanafi ya juzu harus kita ambil upah untuk mengajar Quran. Tapi janganlah maha-maha, sekarang ni maha-maha setengah tu Sampai dikira jam, kira minit. Awak nak mengajar saya berapa minit? Ni harga dia. Jangan begitu. Kita dengan kita Allah Taala ni kita nak oh, kita kena ambil pahala orang oh, terbaca baca Quran kerana kita banyak pahala kita dapat ha, jadi banyak kita dapat pahala faman azalika zuhri zuri kata tak boleh ambil ambil ambil, ambil upah mengajar Quran itu satu Khilaf yang lebih besar daripada itu lagi Khilaf ambil upah mengaji Quran ni kita baca kita mengaji Quran lepas tu upah pahala bagi kepada orang tua orang ni ada borang sekarang ni apa nak habis khatam Quran baca sekian-sekian ini khilaf ulama benda pahala ni kalau tak jelas dia punya dalil kita makan duit orang tanpa hak yang main-main itu yang kita bimbang hari ni nak habis upah baca Quran lah ambil apa Allahu ana <sukri> waktu kecil, waktu kecil-kecil dulu selalu lalu ikut kubur lalu ikut kubur cuo atas kubur bila ada orang mati kita pergi tanya pakcik apa tu ayah apa ni tunggu kubur pasal nak khatai Quran ni tiga hari tiga malam tunggu kubur Berapa ratus orang dapat Kita kata boleh ke pahala Dengan sebab gini Dengan sebab Ada khilaf ulama Eh kalau khilaf Maknanya tak solid Kalau kita baca Quran kita sedekah Pahala direct kita lain Ni ambil upah Masalah ambil upah Jadi kita tak nak panjang sini Cuma oleh kerana Kitab ni sebut Saya sebut Yang ke, apa ni Isu yang ketiga tadi uh, Jami' ma'fid dunia qalil Semua benda atas dunia sikit je Kerana itulah Allah Ta'ala sebut Di akhir ayat wa iya dua kali wa iya ya fattaqun dalam ayat ini ayat 41 tu akan kata wa iya ya fattaqun dalam ayat 40 wa iya ya farhabun dua arahan kepada aku mu takut takut saja cukup la wa iya ya fattaqun mu kena takwa kepada aku mana ikut arahan tengok ujung ayat itu ini dia panggil kalau kita kata tadabur ayat akhir ayat itu banyak makna kenapa dalam ayat 40 wa iya ya farhabun sebab Allah Ta'ala tuju pada Bani, eh Bani Israel mu ingat ni'mat aku mu jangan kerah kepala mu jangan tak nak kata naklah takut pada aku, sebab ayat takwif tapi bila mari sini wa aminu bima anzaltu wa la wa iya ya fattaku mu berimahlah dengan kita aku ni terimalah mu laksanakanlah apa yang aku perintahkan jadilah orang yang bertakwa itu dua ayat yang uslub yang berbeza kita kata subhanallah ha? kemudian faedah uh, yang keempat tanda faedah yang keempat saya rengkah yang ini ni kalau nak, nak ceramah tajuk ni pun panjang wala talbisul haqq bil batil mu jangan campur aduk yang benar dengan yang salah jangan campur aduk yang benar dengan yang salah Allahu akbar kata di ulama wujubu haq orang yang tahu ada ilmu wajib menyatakan yang benar jangan sembunyi jangan berselindung di sebalik pakaian rasmi dan tauliah tapi kita mesti nyatakan yang hak ha. ini setengah orang ini dia bangga dia kata saya ada dia tunjuk dia, dia tayang dia ke Facebook dia gambar-gambar tauliah yang dia dapat negeri itu dapat negeri dapat tapi bila dia ceramah hadis palsu pun masuk cerita-cerita dongeng yang berbawa Israelia pun hentam kita kata itu bukan menunjukkan kebenaran yang benar itu maklumat yang disampaikan wujuh bebayanil haq bezakan di antara yang hak dengan yang batil itu baru betul kalau tidak kita kata ini hak ini betul ini hak kalau kita tak mampu nak buat cerita lain tapi sekurang-kurangnya lidah kita dapat menyatakan ini yang benar ini yang salah kadang-kadang kita tengok seorang ni dia nak mula kuliah tu dengan doa dulu ya Allah jadikan agama kami ni agama nabi Muhammad Jadikan kami ini cinta kepada sunnah Cakap Tapi bila dia mula kuliah Mula tindakan dia Ceramah dia Tak menunjukkan ajak orang kepada sunnah Dia ajak kepada ta'asub pada dia Dia ajak kepada benda-benda yang khurafat Yang karut Yang tak ada sunnah Kita kata bercanggah Waktu muqaddimah tadi Doa ni tak sunnah Waktu cakap tidak sunnah Kita kata ini jangan Ini campur di antara hak dengan batil Allahu Akbar Siapa yang mencampur di antara hak dengan batil Dia tak bezakan benda benar-benar salah kan, atau menyembunyikan benda yang benar maka orang yang dipanggil doa tu ila abwa bi jahannam inilah pendakwah-pendakwah yang nak bawa orang ke neraka jahannam wal kita minta berlindung Allah Taala daripada menjadi pendakwah sedemikian yang kelima faedah yang kelima wa aqimus salata wa atu zakata war kaum arrakiin ayat ini menjadi dalil bahawa solat itu wajib pada umat terdahulu. Dan zakat sudah ada dalam syariat umat yang terdahulu Bukan kata kita yang kena bayar zakat ha. Dan mereka solat juga dengan cara rokok Sebagaimana kita rokok-rokok Sebab tu Tuhan sebut di sini Warka'u ma'arraki'in Maka umat terdahulu juga Wa'atuz zakat Zakat dia kena Dia sih sudah ada Jadi kata ulama Jawazu ta'bir anil kulli bilba' Boleh kita nak Kita nak Semua tapi kita kata separuh macam ayat ni Tuhan kata rokok Tuhan nak suruh solat Tapi dia kata rokok Sujud tak ada Kena sujud lah Sama juga Bila kita ajak orang main rumah gi rumah dah Makan gula Gula yang eh, makan Nasi Sayur Ikan goreng Tak boleh makan Tak boleh Tua dia kata pakai gula nah. Uh, Jepuk rumah lah kau Makan nasi Makan nasi Nasi mentah Nasi sahaja nah, Lauk Tua tak ajak Orang okay, put kau okay, tak put lagi tu. Tak put lagi tu. Nah, pasal dia kata dia itla at-ta'bir anil kulli bil ba'di Mana boleh kita sebut satu benda naknya keseluruhan. Pakej dia nya, hok ada pemu ni nasi galau, gula, budu, ikan tawa, ikan singa, ikan panggang, ikan pai, makanlah belaka. Jadi Allah Taala sebut Rokok maksudnya solat keseluruhannya daripada takbirnya, qiyamnya, baca Fatihahnya, uh, ini semua ni dia panggil bahasa Al-Quran. Maka Allah Subhanahu taala ajar kepada kita para jemaah sekalian supaya kita sentiasa mendirikan solat, bukan mu yang kena solat, bukan kamu yang bayar zakat, bukan kamu yang berpuasa, kutiba alal ladzina min qablikum, orang dulu juga telah melaksanakan. Jadi kalau kita menyambung, kita tak rasa berat. Kalau kita seorang kita rasa penat. Wallahu alam insyaallah kita akan sambung ayat yang akan datang bermula daripada ayat 44 ayat 44 45 mungkin lajak ke 46 ataupun sakat 45 subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa <tik> sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته